Putrajaya memperuntukkan RM100 juta pembiayaan pasca banjir bagi membaiki kediaman dan infrastruktur di seluruh negara, kata Perdana Menteri Ismail Sabri Yaakob. Selain itu, kerajaan turut mengumumkan ketua isi rumah yang terjejas akan menerima bantuan RM1,000. Perdana Menteri berkata demikian ketika sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas berkaitan banjir di Kuala Lumpur. Beliau berkata bantuan itu akan diagihkan selepas banjir dan sebaik mangsa yang kehilangan tempat tinggal pulang ke rumah masing-masing. Dalam pada itu, jumlah mangsa yang ditempatkan di Pusat Pemindahan Sementara PPS meningkat kepada 21,000 orang tengah hari ini dengan Perak menjadi negeri terbaru dilanda bencana itu. Sebanyak lebih 15,000 mangsa ditempatkan di lebih 100 PPS di daerah Klang, Kuala Langat, Petaling, Sepang, Kuala Selangor dan Hulu Langat di negeri Selangor. Selangor menyaksikan banjir paling dahsyat setakat ini selepas hujan lebat berterusan selama 2 hari. Selain Selangor, Kelantan, Terengganu, Pahang, Negeri Sembilan dan Melaka turut terjejas dengan banjir.